Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back dalam Repair Je. Setelah sekian lama, Repair Je tak keluarkan video. Tak ada lama sangat kan. Okay, alhamdulillah hari ni berkesempatan buat rekod satu video. Kita tukar waft cover gasket untuk model Myvi 1.3, Myvi SE2. Sama je SE2, SE1. Okay. So, ini adalah atas silinder head ataupun orang panggil rocker cover. Okay, duduk atas silinder. Yang ni rocker cover ataupun waft cover. So, kenapa kita nak tukar waft cover gasket ni? Okay, waft cover gasket ni adalah seal ataupun getah ataupun orang panggil ya, seal. Apa sebenarnya seal? Penutup lah, anti bocor. Okay, antara rocker cover dan silinder head. Okay, kesan daripada gasket ni bocor ataupun rosak. Yang pertama, kita boleh nampak lelehan minyak kat keliling ni lah. Keliling-keliling. Okay, macam ni. Tu. Okay. Dan yang lelehan kat sini pun boleh jadi timing chain. Orang panggil timing cover ni dah bocor. Tapi untuk kereta ni, yang kita nampak ketara memang bahagian waft cover lah yang bocor. Dan yang kedua, dekat spark plug ignition coil ni, kita boleh nampak minyak daripada dalam. Contoh macam ni, ada kesan minyak bocor ni. So, ignition coil ni duduk macam ni. Okay. So, getah ataupun seal ataupun waft cover gasket dah keras dan menyebabkan minyak enjin tu bocor dan masuk dekat dalam spark plug port ni. Nah, tengok ni macam ni, ada minyak. Okey. Okey, ini adalah kesan-kesan daripada waft cover gasket dah keras lah dah ni. So, getah tu dekat sini, dia one set ni. So, bila minyak ni bocor masuk dalam ignition coil ni, akan bagi kesan ignition coil ni short lah bila minyak masuk dalam ni. Okay. Sebab dalam minyak dia ada, dia boleh mengalir elektrik walaupun high resistance lah. Cuma sebab ignition coil ni dia punya panggil spark lebih daripada 30,000 volt. Dia punya spark untuk ignite spark plug untuk panggil apa, internal combustion engine kita lah. So bila spark tu dah short dengan ground, kita akan, kereta-kereta boleh jadi misfire ataupun vibration dekat engine lah. So kita punya combustion tak complete. So penting masa kita check spark plug tu, kita make sure kita punya waft cover gasket ni tak bocor dekat spark plug. So kalau bocor, cepat-cepatlah kita repair sebelum ignition coil kita pula yang rosak. Sebab bila dia short, dia akan tendang balik dekat ignition coil tu dan menyebabkan ignition coil tu rosak. Dan boleh jadi bila ignition coil tu dah short, kita stay lagi terus panggil terus bawa buat tak tahu dengan keadaan engine tu tempang ataupun misfire ataupun jalan tiga silinder, dan dia boleh rosakkan kita punya ECU lah. Sebab yang control ignition coil ni
yang kotor ignition coil ni adalah ECU. ECU akan ia bagi signal untuk aktifkan igniter ignition coil ni. So kat pin ni ada 4, satu ground, satu 12 volt, satu IGT ignition timing, satu lagi IGF ignition feedback. So kerja-kerja tu semua akan dilakukan oleh engine ECU kita. So bila engine ECU kita tu dapat signal tak betul ataupun ignition coil kita tu rosak disebabkan short, dia akan bagi signal kat ECU tak betul dan menyebabkan ECU tak dapat memanggil operasi dengan keadaan baik lah. Dan kalau bernasib tak baik, ignition coil tu boleh shortkan ECU kita. So kos dia murah je disebabkan kita tak ambil tahu, kita abaikan. Bagi kita, kereta boleh jalan, kita jalan, dan akan menyebabkan komponen lain yang mahan rosak. Okay, semoga perkongsian pada hari ini bermanfaat. Yang baik datang daripada Allah, dan yang buruk ya, ataupun yang kurang tu datang daripada diri saya sendiri. Semoga kita berjumpa lagi dalam video akan datang. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. See you again. Thank you very much kerana sudi menonton video ni sehingga habis. Thank you.